into pressure. Okay, we will then go straight into pressure. Okay. So, first and foremost, before pressure, saya tertinggal mouse. So, saya kena guna mouse pad tu. Everything becomes so slow. Okay. So, before we talk about pressure, going into the question of pressure, just one thing. Bila kita cerita pasal tekanan, alright, pressure is your tekanan. Pressure will be highly affected by the number of mole of gas. First and foremost, I want to remind you, pressure will only involve gas. Okay? Anything other than gas or any changes that you apply, any disturbance that you apply, which are not gas. For example, kamu ubah pasal aqueous, kamu ubah pasal solid liquid, it won't make any changes. Okay? Pressure hanya apply untuk gas. First thing. Second thing that you need to know about pressure, the higher the number of mole, okay, when you have a lot of your gas in that, the higher the number of mole, the higher the pressure. They are directly proportional. Kalau tekanan kamu tinggi, salah satu sebab bilangan gas kamu banyak dalam tu. Okay? By the way, kenapa bilangan gas banyak, tekanan tinggi? Collision. Bila orang ramai, but imagine sekarang kamu duduk kat satu bilik, satu orang je. So kamu langgar dengan dinding bilik. So jarang-jarang baru kamu jumpa dinding bilik tu, betul? Tapi cuba bayangkan kalau satu bilik yang sama, kamu duduk 20 orang. Dan saya suruh bergerak non-stop. Kamu akan berlanggar lah dengan kawan kamu dengan dinding bilik tu semua, betul? So the higher the number of mole, the higher the pressure. So ada dua benda yang kamu kena pegang. Pertama, pressure hanya apply pada gas. Kedua, the higher the number of mole, the higher the pressure. Agree? Okay, this is the basic of pressure. And if based on Chatelier principle, okay, kalau based on Chatelier principle, apa yang kita nak buat? Chatelier principle, I want to remind you again, is we are making changes to a equilibrium system. Kita ada perkataan disturbance last week, remember? Gangguan yang kita buat, betul? Bear in mind sayang, benda tu panggil gangguan sebab kita buat benda tu atas equilibrium system. Sistem kamu dah seimbang. Dia sudah seimbang dan baru kita letak gangguan. Konsep yang sangat senang, macam biasa benda tu tinggi kita rendahkan, benda tu rendah kita tinggikan. So kalau disturbance adalah pressure decrease, kalau gangguan adalah pressure decrease, apa yang sistem akan buat? Sistem akan cuba untuk increase the pressure. Nampak? Alright, ni adalah benda asas. Kita tengok yang asas dulu. Okay? And definitely vice versa, ladies and gentlemen. When your pressure increase over here, kalau gangguan kamu adalah tekanan jadi tinggi, benda tu boleh meletup weh kalau tekanan terlalu tinggi. So apa yang sistem akan buat? Sistem akan buat satu benda je. Decrease the pressure. Okay? And benda ni lagi senang berbanding dengan gas kamu. Berbanding dengan concentration kamu. Sangat senang. Okay? Agree with this? Simple? Okay. Sebelum pergi soalan, sama juga nak tambah something. Okay. Alright. Macam mana kita nak tentukan number of mole? Kita buat contoh sikit sebelum saya pergi soalan. Kita buat contoh yang sangat-sangat basic. Let's say I have an equation over here, breaking of water, H2O, gas, 2 of it. Kalau saya pecah, saya akan dapat 2 hydrogen gas. Kita akan dapat 1 oxygen gas. Arrow saya tersalah, is a reversible. Okay. Alright. Macam mana nak tentukan number of mole, siapa tinggi, siapa rendah? If you remember, in equilibrium system, kawasan yang kita check adalah kawasan sebelum arrow dengan kawasan selepas arrow. And if you remember last week, we call them as your reactant, we call them as your product. Remember? Okay? So, benda yang kamu kena tengok di pressure, when we are talking about pressure, dua benda. Benda pertama, gas. Make sure semua orang adalah gas. Tu benda pertama lah, standard. Okay? Benda kedua, macam mana nak tengok number of mole? Perlu kira ke PVNRT nak kira number of mole and semua? Tak payah weh. Number of mole dia, kita tengok pada coefficient.
Kita tengok pada coefficient yang balance equation pegang. So, apa maksud coefficient kat sini? Bila kamu ada 2 mole untuk water dan di sebelah reactant, di sebelah kiri equation kamu hanya ada 2 mole. Bermakna jumlah kat sini adalah 2 mole of gas. Nampak? Senang? Tak payah kira apa weh, kira guna mata je. Kat sini ada 2, kat sini ada 1. So 2 tambah 1. Bermakna di sebelah kanan kita ada 3 mole of gas total. Jumlah adalah benda yang kita nak tengok. Kenapa nak tengok jumlah? Remember we are going to shift to the left and shift to the right. So bila kita nak bergerak ke kiri atau ke kanan, kita akan tengok jumlah di kiri dan ke kanan. Okay? So kiri kanan adalah line ini. Before the arrow and after the arrow. So far? Okay? So kat sini saya ada kiri dan kanan. According to what we have learned, 2 mole dengan 3 mole. Ni tak ada soalan apa weh. Soalan tadi kau boleh jawab. 2 dengan 3, siapa lagi besar? Ada nak jawab 2 ke? Jawab 2, kita hantar balik tadika. Saya daftarkan, saya bayar tadika tu. Okay. So, kat sini kita hanya nak tengok satu je. 3 mole, 2 mole. Kita berhenti kat setakat ni. And what I'm trying to show you over here guys, first thing, hanya gas. First thing. Second thing, yang kita nak tengok tak payah buat calculation apa, kita hanya tengok nombor depan. Dan kita akan tengok nombor depan untuk semua. Yang kita nak tengok bukan dia pegang berapa. Yang kita nak tengok adalah bahagian itu pegang berapa. Okay? Sebab budak selalu akan confuse, dia tak kira jumlah. Itu masalah dia. Bila kamu tengok, kamu tak tengok sebelah kiri jumlah, sebelah kanan jumlah. Okay? So we try one more and then we will go for question. Let's see, I have tak balance lagi, sabar saat. Oops. Boleh lah. Can I have the total gas on the left and on the right? Dah, senang je kan? On the left ada berapa mole? Anyone? Anyone? 16. 16. Lagi? Banyaknya. 9 itu? 9 miss? 9. Kamu kira macam mana 9 weh? Kan 2 apa? 2 tambah dengan 7. 2 tambah 7? 7 per 2. 7 per 2 means dia akan jadi 3.5 lah kan? Saya darab 2 bagi hilangkan. Saya hilangkan bawah tu. Kamu darab 2 bagi hilangkan. Boleh. Okay, so apa yang kawan kamu buat is this. Okay, boleh. Kalau siapa yang darab 2 boleh, tapi make sure orang belakang semua darab 2. Okay, boleh. Nak guna yang bawah, tak ada masalah. So kat bawah kamu dapat 9. Okay, siapa yang darab 2 kat bawah dia akan dapat 9. Siapa yang tak darab 2 dia akan dapat 4.5. Sama je. Alright, 4.5 mole of gas. Kat sini akan jadi 9 mole of gas. Kenapa 9? Reason? Because both of them is gas and you are taking 7 plus 2. Kat sini akan jadi 3.5 plus 1. Setuju? Next, sebelah kanan. Berapa? 2. Anyone?
5. 5. 5. 5 yang atas. 5. Yang lain? 2. Kenapa 2? Kenapa 2 Fain? Sebab ambil gas. Yang 3 tu yang liquid punya phase. Nampak? Nampak objektif kamu akan jadi apa kalau kita nak trick kamu? Okay, that's why from the beginning, if you remember just now when I talk about pressure, we insist that pressure talking only about gas. So the first thing when you come across pressure, ladies and gentlemen, solid, liquid atau gas. Dan kita hanya akan tengok gas. Liquid boleh cancel siap-siap. Dan bila saya kata cancel siap-siap, maksud saya kat sini 2 mole. So 2 tambah kosong. 3 tu kita tak boleh ambil kira. 3 tu kita tak boleh ambil kira sebab dia adalah liquid. So dia akan jadi 2 tambah kosong. Over here I have 2 mole of gas. Nampak? Okay. Benda ni senang. Benda ni sangat-sangat senang. Benda ni tak pernah jadi susah pun. Tapi benda ni akan terlepas pandang. Kamu excited bila nak jawab, hang lupa dunia. Sebab bila benda tu senang lah, tambah-tambah je Miss Wani pun bagi soalan ni. Okay, in the objective lagi lah, tambah-tambah dalam objektif kamu ada pilihan jawapan A, B, C, D. Dan jawapan yang kamu salah tu adalah salah satu pilihan jawapan yang salah. Always happen, right? Okay, that is the problem. So berhati-hati whenever we hear the word pressure. Whenever you see the word pressure, the only things that should come into your mind, ladies and gentlemen, gas. Tu benda pertama. The moment kamu jumpa faktor pressure, soalan ada perkataan pressure, semua benda yang bukan gas boleh potong siap-siap. Faham? Okay, always remember. So, a question over here, a very simple question I would say. First and foremost, do me one favor before I give you any disturbance for this one. Okay, saya nak jumlah gas, jumlah mole of gas on the left and on the right, please. Sebelum saya bagi soalan apa-apa. Dalam exam kita takkan tulis left right. Okay. Kat sini saya tulis left right sebab saya rasa kadang-kadang dia mirror image. So kiri saya jadi kanan kamu. So saya tulis. Okay. Dalam exam kamu kena tahu mana kiri mana kanan lah. Okay. So over here. Daniel. Dua-dua Daniel tu. Tadi salah jawab. So right now question. On the left. How many mole total? 2. Kita akan ambil gas. Alright. Left tak ada orang kot. So I got so many nyamuk duk gigit aku. Oh my god. Itulah hampa nak datang ke siapa yang dah college makmas 11. Supaya hang boleh share nyamuk tu dengan saya. Jahat gila. Alright. Sebab cuaca mendung, so I don't know what happened, but sebelum ni macam okay je duk makma yang sama pun. So over here we have 2 more. Agree? Okay, bear that in mind, hanya gas. If you look at it, saya hanya tulis gas. And then the next one di sebelah sana. Daniel seorang lagi? 1. Jangan salah. For me benda ni tak patut salah. Benda ni senang. Agree? So we go for disturbance right now. Okay, we go for disturbance right now. Macam biasa, the question need gangguan. Dan sebelum gangguan berlaku guys, benda ni sekarang dalam equilibrium. Dia sudah seimbang. Dia dah tenteram duduk kat situ, tenteram, hang tiba-tiba datang kacau. Dan apa yang saya kacau? Let's say we start off with something simple. Pressure increase. Okay? Macam last week, kita akan buat one by one, 3 benda je. Dah tahu gangguan, saya nak kena tahu sistem buat apa, equilibrium position pergi kat mana, at the end siapa bertambah. 3 benda tu tak akan ubah. 3 benda tu je kamu perlu. Okay? So first and foremost, kalau gangguan adalah pressure increase, what do you think the system will do? Decrease the pressure. Okay? Semua duk ada mulut tu bergerak lah tapi mic tu tak buka pun. So, system will decrease the pressure. Okay? Standard. Yang ni saya rasa semua setuju. Kita terbalik je dengan apa yang gangguan kita buat. Bear that in mind, konsep di Chatelier is go against the disturbance. Okay? System will decrease the pressure. Dan sayang sekarang, macam mana nak decrease the pressure? Do you remember this thing? Okay?
The higher the number of mole of gas, the higher the pressure. Remember this. So right now, my system want to decrease the pressure. So kalau nak decrease the pressure, saya nak rendahkan tekanan. Saya nak bergerak ke 2 mole atau saya nak bergerak ke 1 mole? 1 mole. 1 mole. Daniel, kenapa nak bergerak ke 2 mole? Lebih banyak. Bergerak ke 1 lah sayang. Saya nak rendahkan tekanan. Rendah tekanan bermakna number of mole yang rendah. Agree? Number of mole yang rendah. Wait, compare 2 dengan 1. Tak tahu siapa rendah. Aku hantar balik tadika kan baru tahu. So we move to the lower number of mole. See that? Dan konsep yang kita belajar last week sama. Sebelum tu, kita tulis dulu benda ni. Equilibrium position macam biasa. Will shift from left to right. Untuk soalan ni from left to right. Kalau soalan tanya kenapa shift from left to right, reason. Right number of mole of gas is lower. Tu je lah. Betul? Kita bergerak ke sana sebab tekanan saya dah tinggi, saya nak rendahkan balik tekanan. So tekanan yang rendah, number of mole yang kecil. Habis. Oh, by the way, number of mole saya selalu lupa nak tekankan. Number of mole gas wajib. Okay? So, last but not least, sama dengan apa yang kita belajar last week. If you remember last week kita belajar, arrow yang menghala itu, arrow yang menghala ni bermakna kita hasilkan. Remember? Kan kita hasilkan di mana concentration dia meningkat. Betul? Okay? And then kat bahagian ni, hujung yang kita bergerak dari tu, yang kita bergerak dari bermakna kita gunakan dia. Ada yang mengangguk. So, yes, I think I teach you this way. Betul? Okay? Yang gunakan bermakna concentration akan decrease. Benda ketiga. Alright, kalau kamu perasan 3 benda ni, ayat ni semua sama. Sistem buat apa? Equilibrium position bergerak mana? At the end of the day, as a result, apa yang berlaku? As a result, tak kisah soalan bincang disturbance dia adalah pressure, temperature, nanti kita akan bincang concentration, tak kisah gangguan dia apa. Tapi at the end of the day, kita mesti bincang balik ke perkataan. As a result, masih adalah concentration. So kat sini kita ada 5 orang. Salah tulis, sorry. Kita ada 5 orang, 3 orang. Okay? Dan we agree on your arrow is moving from the left to the right. From the left to the right over here. So PCl3, Cl2. Rasa-rasa concentration increase or decrease. Dia digunakan, betul? Ya, Daniel? Decrease. Decrease. Nampak? At the end of the day, concentration dia akan decrease and PCl5 concentration akan increase. Happy with that? Easier? Dia lagi senang sebab kamu tak payah fikir apa. You need to work this out correctly. Sebab tu tadi slide pertama, slide kedua saya tak bagi soalan. Sebab kalau yang ni salah, contoh macam Daniel diorang, alright, saya tak tahu kenapa Daniel seronok sangat hari ni, tapi wow, it's good. I would rather see your face smiling than like hating me so much, you know. Okay? So, apa benda saya nak cakap? Oh, dia lagi senang sebab yang penting number of mole yang kamu kira dari awal dah betul. Dan kamu pilih nak pergi nombor rendah atau nombor kecil je. That's it. Alright? Konsep tu yang tu je. Okay? Dan konsep yang kamu kena pegang satu je. Number of mole tinggi bermakna tekanan tinggi. Number of mole rendah bermakna tekanan rendah. So kalau kamu nak tekanan tinggi, kita bergerak ke number of mole yang tinggi lah. Kalau kita nak tekanan rendah, kita bergerak ke number of mole yang rendah. Masih satu syarat dia. Kira number of mole betul. Ni kalau salah, bye-bye lah. Okay. Saya tak tahu kenapa boleh salah, tapi tiap-tiap tahun bila saya tanda kertas, ada budak akan salah kira. Kira 1, 2, 3 pun tak lepas nah. Kesian tu. Apa belajar kat tadika mana dulu? Jahat aku. Tak ada kaitan dengan tadika yang kamu pergi, okay? Hafzah tak boleh join. Tadi dia ada je, lepas tu tiba-tiba dia dah terkeluar. Tak apa.
macam biasa kita nak soalan lain. Let's say I have a question over here, a random question. Let me think about a random question. Nampak macam pandai boleh buat soalan susah dah kot. Okay. Let me have one. Unknown lah, malah nak fikir. Macam biasa. Tengok dulu apa yang kita akan ambil. Kira dulu number of smoke. Saya nak yang tu dulu. Kita bagi chance kat Daniel 2 orang kot. Dia kadang-kadang bila duduk 2 orang tu dia orang kira 1, 2, 3 pun tak lepas. Hampa lepas dah. Daniel yang sebelah kiri berapa? Sebelah kiri. Sebelah kiri 1. Oh 1. Pandainya ha dah pandai. Kenapa 1? Kenapa bukan 3? Sebab yang 2 tu dia equals. So dia tak boleh, dia kena sama state. Alright, so kita tak ambil, kita hanya ambil guess. Oh finally you grow up boy. Oh seorang lagi? Ya, Miss. Seorang lagi? Yang Belah belah kanan 4, Miss. Agree class? Nampak? Because your final is in objective and also because your UPS is in objective. So you will see a different way of me teaching you because kamu dah tak payah explain. Tapi kamu kena sangat detail pada benda-benda kecil ni. Okay? Sebab dalam objektif, obviously benda yang kita akan trap kamu dalam soalan yang boleh menjadikan soalan tu a higher level. Bila saya ubah satu benda je, daripada gas saya ubah jadi solid. Daripada gas saya ubah jadi liquid. Soalan tu dah different story dah. Okay? So berhati-hati. That's why saya tak insist sangat kamu nak tulis-tulis ayat-ayat lengkap tu, saya dah tak insist. Okay? Tapi satu kena betul. Asas tu kena betul, ke kiri, ke kanan kena betul. Konsep kena betul. Okay? So agree with that? So kalau agree, let's see gangguan saya hari ni. Okay? Disturbance saya. Tadi pressure apa? Pressure increase. Okay, kita buat pressure decrease. And decide dia bergerak ke mana. We need to sembang later after we off the recording. Dah. And the lucky person, Acap. Sistem akan buat apa sayang? Increase pressure. Sistem akan increase the pressure. Okay, good. Jana, kalau sistem akan increase the pressure, equilibrium position, rasa-rasa, Jana akan move ke mana? Jana? Tak dengar dah. Tak dengar lah. I think your mic have problem. Mic kamu dah buka dah tapi tak dengar. Cuba. Right to left. Dia akan shift from Right to left. right to left. Yang lain? Left to right. Okay, Jana. Senang je Jana. Kalau rasa struggle, tulis siap-siap kat tepi. Alright, tulis siap-siap kat tepi. Sistem akan cuba untuk naikkan tekanan. Bila naikkan tekanan, sambung je tulis. Tak payah imagine pun. Nak naikkan tekanan, kena pergi ke... Miss, Ya? saya nak hujan. Saya nak angkat kain kejap. Boleh ke? Of course. Saya mak marah. Pergi. Okay, Miss.
Angkat kain kat asrama. Oh, kat asrama. Ya. Pergi. Baju saya pun dah banyak hari duduk kat balkon ni tak kering. Sila. Saya dah give up lah. Hari ni saya nak pergi dryer dah. Tak tahu. Balik kerja. So tak apalah. Kamu ada. Tak apa. Sila turun. Where we are? Increase pressure. Okay, Jana. Tengok ni. Kalau kamu rasa struggle, conteng je kat tepi. Okay. Increase the pressure means ataupun kamu perlu number of mole yang tinggi. Alright. So Jana tengoklah number of mole siapa tinggi. Saya ada 1 mole of gas dengan saya ada 4 mole of gas. And macam kawan kamu buka mic dengan kuat tadi, we will be shifting from the left to the right. Kenapa nak bergerak ke right? Sebab saya nak number of mole yang tinggi. Dan obviously 4 jauh lebih tinggi berbanding 1. So you will be shifting from the left to the right. Okay. And reason dia sama. Because I want higher number of mole. Okay. Because I want higher number of mole. Nampak? Okay. So, sama. As a result sentiasa bincang pasal orang yang kita nak bincang. Sayang tak payah bincang aqueous sebab concentration aqueous concentration tak constant. So boleh bincang tapi dia takkan ada effect. Okay. Concentration A, X. Concentration Y, concentration Z. Okay. Alright. As a result, apa yang akan berubah? A dengan X, dua-dua adalah bergerak dari. Bergerak dari means kita akan gunakan. So A dengan X, increase atau decrease. Li? Decrease. So automatically YZ will be increase. Setuju kelas? Okay. So perlu hafal tak bergerak ke kiri kanan? Bukan tak perlu sayang, tak boleh. Betul? Yang kamu kena hafal satu benda je. Pressure adalah pasal gas. Higher pressure, higher number of mole. That's it. Yang tu je. Okay? Kamu tak boleh hafal. Soalan di Chatelier kamu tak boleh hafal dia bergerak ke kiri atau ke kanan. Sebab saya boleh ubah satu benda and soalan dia akan terbalik. Okay? Yang kamu kena tahu, yang kamu kena buat adalah kamu kena faham konsep. Is that okay? Ya, Nili? Kenapa A dengan X decrease? Bukan increase Saya keliru dah. A dengan X akan decrease lah. Sayang. Oh, Kenapa dia increase? Siapa increase? A dengan X. Kenapa dia decrease? Sebab kita bergerak dari dia. Kita bergerak dari dia ke Y and Z sebab Y and Z ada number of mole yang lebih tinggi supaya tekanan saya boleh ditinggikan. Yang ni setuju ni? Okay, yang ni setuju. Good. So, kenapa dia akan decrease? Sebab saya bergerak dari dia. Bila dari, bermakna kita gunakan dia. Kan direction? Kan? Kita bergerak dari dia. Kita guna dia kan? Kalau kamu ada tepung kepada kek. Nampak? Arrow saya. Tepung kepada kek. Tepung digunakan. Betul tak? Kek dihasilkan. So at the end of this reaction, tepung habis weh. Betul? Kek yang akan bertambah. Nampak? Okay. Betul ni, Lee? Okay, thank you, Miss. Yep. And why? For the first time ever, I decided to write it like this. Sebab to make your life easier. Kenapa saya nak tulis macam ni? Saya nak kumpulkan dia ikut kawasan. Saya tak tahu kamu perasan ke tak, the moment kamu tahu arrow kamu bergerak dari kiri ke kanan, semua benda yang duduk di kiri, kalau kita bergerak dari kiri ke kanan, semua benda yang duduk kat kiri, concentration akan decrease. Nampak? Betul? Sebab tu saya letak dia sekali. Sebab nanti dalam exam, kamu senang nak tackle objektif jawapan kamu. Kamu senang nak buang set-set jawapan yang tak berkaitan tu. Boleh? Okay, nak jimat masa kan? Objektif saya rasa yang paling-paling, saya tak tahu. Saya jawab objektif yang saya paling menyampah tu apa? Jawapan yang lebih kurang sama. Okay, betul?
Yang tu aku paling menyampah seumur hidup saya. Tambah-tambah soalan explanation, ayat panjang A, B, C, D, semua ayat lebih kurang sama. Lepas saya baca A, saya baca B, saya tak faham C dah daripada faham. Right? So I'll teach you how to answer in your exam later on. Untuk kurangkan benda tu. Yes. So yang tadi, example sebelum ni, kenapa PCL decrease? Sebab dia left to right kan? Kalau left to right, kenapa tak PCL decrease? PCL 5. 3 decrease, PCL 5 increase lah. Tadi Mi cakap kalau dia guna decrease kan? Kalau dia guna, dia decrease. Guna decrease. Look at my screen. This one is here. Decrease kan? Oh ya, saya silap tengok. Thank you, Miss. Habis lampu macam mana nak jawab objektif ni weh. You realize what's the problem already, Nili? Saya terbalik. Yep. Thank you. Well, because the question is PCL5 and PCL3, sebab tu Nili tersalah tengok. And that is one of the reason kenapa saya guna PCL3 and PCL5 lah. Okay? We are going to do the exact same thing. Dan disebabkan Nili buat salah kat PCL3 dengan PCL5, so saya nak guna PCL3 dengan PCL5 kita. So, tapi terbalik, my PCL5 on the left. Oh, sorry. Lagi. We are still going to do a similar thing, but slightly different. Take a quick look. Okay. PCL3 gas, Cl2 gas. Okay. Okay, ada number of mole semua? Buat. Yang tu boleh. Sepatutnya dah tak ada masalah. I want the number of mole on the left. I want the number of mole on the right. Okay, dah. Zuhara macam dah laju je. PCL5 di bahagian left ada berapa mole? 1. 1. On the right? 2. 2. Okay. So yang ni kita dah pernah bincang. So kita pergi laju. Yang saya nak ubah hari ni. Disturbance saya tak nak guna pressure. I use volume increase. Okay. Dah? Kawan baik volume adalah tekanan. Okay. Kawan baik volume adalah tekanan dan kawan baik tekanan adalah volume. First question. Pressure and volume directly proportional or inversely proportional? Anyone? Inversely. Thank you, Nurin. Lajunya hang ambil kan? Wow, you run Lari. You run very well. Hujan saya pun tak perasan. Hujan tapi mendung lah. Okay, volume increase. Sayang, bila volume increase and like Nurin say is inversely proportional. Inversely proportional. Kalau soalan bagi tahu volume increase, dalam hati tak payah simpan dalam hati, tulis. You should know pressure decrease. See the trick? Okay, it's actually the same thing, but they use a different word to replace the disturbance. Rather than giving you the pressure, I'm giving you the volume as a disturbance. Tapi you should know, your volume and your pressure are inversely proportional. Always remember, volume dengan pressure adalah inversely proportional. Kamu tekan lagi kuat, Tupperware kamu jadi lagi kecil. Macam itulah. Alright, kamu lagi tekan botol kamu jadi lagi kecil. Lagi tinggi tekanan, volume jadi lagi tinggi tekanan, volume jadi lagi kecil. So kat sini tekanan rendah, so volume besar. So over here macam biasa. Nili, bukan Nili. I want everyone buat dulu. Tentukan what will your system do. Tentukan what will be your equilibrium position shifting to. And tentukan siapa increase, siapa decrease. Okay? 1 minute.
Next week kamu dah kena masuk makmal kan? Untuk kelas amali. And I don't know how I'm going to do. Berapa ramai yang ada kat college sekarang ni kelas kamu? Nurin, Daniel, 2 orang, 3 lagi. Akil, Lee, Nili, Zulaika, Asiatul, Saya miss. Hai, Awatif. Okay, agak ramai. Waris. Okay. Yeah, I think you'll be seeing me face to face next week. Tapi yang tak duduk kat college tu aku nak buat apa? Aku buka laptop betul saya dah jenis berjalan. Saya tulis kat depan boleh nampak tak? With the reflection of light and everything. Saya tengah fikir cara yang saya nak buat untuk revision. Dan saya ada terfikir some cara adalah kita akan buat revision dan mungkin saya akan sama ada kita akan buat quiz. Bila buat revision dia kena ada quiz. Dan quiz tu sama ada sebelum kelas, kamu buat dulu quiz tu and then soalan yang tak boleh buat kita bincang. Ataupun saya ajar semua benda, kamu cari soalan, kamu ada masalah kat subtopik mana semua-semua kita bincang balik and then kita buat quiz. Saya tengah fikir mana yang terbaik. Tengoklah. Okay, kita tengok. Nanti saya fikir-fikir balik. Tapi bila hang tak buat quiz, hang jadi tak alert. Hang belajar setakat belajar je. Okay, Miss Ong so masuk buka webcam, masuk. Buka webcam macam Daniel 2 orang tu masuk. Lepas tu kira 1, 2, 3 pun tak lepas. Macam tu lah hidup kamu. Okay, so system, I answer soalan senang. So bear that in mind, the word using volume. Alright, tapi kita tak payah nak cerita pasal volume. Straight away volume increase means pressure decrease. So system will try to increase the pressure. Okay, so my question over here, Aziatul, equilibrium position shift from where to where? From right to left. From right to left, let's see. Okay, kita nak pressure, kita nak increase the pressure. Increase the pressure means kita nak bergerak ke kenapa nak from right to left? From left to right. Right to left or left to right? Left to right. Bukan right to left. Akil? Left to right. Left to right. Benda ni senang weh. Pressure. Benda ni senang. Jangan buat salah. Okay. So, we will be shifting from left to right. And disebabkan Nili jawab betul tapi Asiatul jawab salah. So, your question now. What happened to the concentration of PCl5? What happened to the concentration of PCl3? And what happened to the concentration of Cl2? Asiatul? PCl5 decrease, PCl3 dengan Cl2 increase. Setuju kelas? Okay, dan bila dia soalan objektif, alright, kita nak jimat masa, betul? Kita nak jimat masa, kita nak buang siap-siap jawapan ABC yang tak logik tu, betul? Sebab tu saya ajar cara ni. When you split them left to right and the changes that happen to the same site, your PCl3 and your Cl2, look at it. At the end of the day, changes yang berlaku kat diorang kena sama. So kalau kamu pilih jawapan, sebab kenapa changes yang berlaku kat diorang kena sama? Diorang duduk kat bahagian yang sama. Betul? Diorang duduk kat bahagian yang sama. So bila dalam soalan A, B, C, D kamu, diorang duduk pada bahagian yang sama tapi pilihan jawapan tu bagi perbezaan. Bagi changes yang berbeza. Sayang, jawapan tu salah dah. Potong siap-siap. Nampak? Okay? That's why we categorize them like that. I categorize them is on the one side and another side. So that you can see them overall as one group. Nampak? Okay. Kalau subjektif saya tak boleh ajar macam ni. Sebab subjektif kamu kena tulis, kamu kena explain salah satu. Tapi bila objektif, kamu kena ada teknik untuk disqualify jawapan kamu. Okay? Happy with that? So, I think the new thing that I introduced in this question, which is pretty simple, very direct,
We never discuss about volume. So the only things that you need to know, when the volume increase, you should straight away know pressure decrease. Ni kawan baik. They are inversely proportional. So volume is inversely proportional with pressure. Volume tinggi, tekanan rendah. Soalan tanya pasal volume, kita forever bincang pasal tekanan. Clear? Okay, happy with that? Next question. Let's say, and of course macam biasa, kira number of moles, semua yang patut kira. Faris ada ke? Ada Miss. Ada kat college ke ada kat rumah? Saya duduk kat college. Panjang umur kita jumpa minggu depan. Dah? Soalan salah? Soalan tak salah ya. Any question to ask? Miss, macam mana nak tahu dia shift ke mana? So Sebab- Farah ni tanya macam mana nak tahu dia shift ke mana. Sebab apa sayang? Sebab mole dia sama. Sebab mole dia sama. Betul? So, I mean, one of the soalan yang akan keluar. Saya bagi sebab benda ni pernah keluar, sebab tu saya bagilah. Gas, satu, total di sini 2 mole gas. Setuju? Okay, selesailah. Matematik senang. Gas, 1. Alright, Daniel 2 orang. 1 tambah 1 sayang berapa? 2. Well done. You graduated from your kindergarten. Nak tengok gas pun tak lepas tadi ke gambar aku. So, agree? So the biggest problem arise over here is the number of mole is the same. So when the number of mole is the same, dia tak ada bahagian yang berat sebelah. Dia tak ada bahagian yang tinggi, tak ada bahagian yang rendah. Walaupun I know when the volume decrease, the pressure increase. So according to the Chatelier, your system will try to decrease the pressure. Betul? Decrease the pressure means saya kena shift ataupun saya kena bergerak ke lower number of mole. Betul? 2 dengan 2, macam mana saya nak tahu lower number of mole? Tak ada. 2 dengan 2 tak ada siapa lower. Dua-dua sama. Betul? And in this type of question, the type of question I mean is on the left and on the right, the number of mole of gas is the same. No changes. Alright, equilibrium position tidak akan berubah sebab disturbance tak boleh ganggu diorang. Okay, disturbance no matter, bukan no matter what kalau dia adalah cerita pasal pressure, changes of pressure will not change the equilibrium position. Okay, hanya apply pada gas. Hanya apply pada pressure. Okay, boleh? Question? Senang. Chatelier principle mesti akan keluar dalam topik 5. Tiap-tiap tahun keluar. Tak pernah tak keluar. Okay. Oh well, of course one of the thing kenapa dia suka keluar sebab kamu tak belajar kat SPM. Okay. And if you look at your topic 6, semua adalah calculation KC, KP, QC, QP, I stable and so on. Satu-satunya explanation. Chatelier principle. Dia mesti akan keluar. Okay. Banyak dengan sikit je. Dah, boleh? Last thing. Any question about pressure? Boleh? Senang? Okay, so cara yang paling senang pasal pressure, make sure dia adalah gas.
calculate number of mole of gas. Okay, calculate number of mole on the left and on the right. Okay, dan make sure number of mole yang kamu kira adalah gas. The moment jumpa liquid, solid, aqueous, pangkah kalau soalan adalah pressure. Happy with that? Okay, kalau happy, let's move on to the next effect. And the next effect that we are going to talk about is temperature. Okay. Kat sini pun sama, saya tak ajar yang pelik-pelik, susah-susah tu saya tak ajar. Saya ajar dan saya akan bagi conclusion terus kat sini. Saya akan explain. Dan macam biasa, bila kita explain, sebelum masuk kepada suhu, sebelum masuk kepada soalan, two things. Endothermic. Pernah dengar? Exothermic. Okay? Benda pertama yang kamu kena tahu dalam temperature adalah endothermic, exothermic. So when you hear the word endothermic, what do you have in your mind? Menyerap. Menyerap, okay? Absorb, menyerap apa weh? Menyerap apa? Oh, nasib baik menyerap haba. Kalau menyerap benda lain aku tak tahulah. Absorb heat. Apa kadang-kadang macam itulah jawab. Menyerap, makan. Apa memang jenis buat mulut nak cakap kot dalam zaman ni. Tak apa, kita tengok next week. Tak sabarnya nak jumpa hampa kena marah dengan aku. Baik-baik ah. Endothermic, absorb heat. Okay. We will be absorbing heat in here. Okay. And the next thing that you need to know about endothermic is the symbol of your delta H. So, $1 million question, positive or negative? Positif. Positive. Tak boleh salah. Sama macam pressure tadi, tak boleh salah pada gas, tak boleh salah pada kira number of mole. Benda asas ni tak boleh salah. Dan untuk saya, dulu masa saya student, saya susah nak hafal. Saya yakin kamu pun ada masalah ni, betul? Dan dia bila endothermic dengan exothermic adalah dua benda sahaja and they are 100% vice versa. Dia terbalik dengan kawan dia. So kalau kamu rasa confused, isu budak adalah selalu kamu cuba untuk hafal semua benda and then hang confused. Tu masalah dia. So a bit of tips. Kalau siapa yang selalu confused, tak payah hafal dua, hafal satu je lah. Betul? Kan? Satu lagi terbalik. So, exothermic kalau tadi endo adalah absorb heat, automatically kat sini adalah release heat. And delta H kalau tadi adalah positive, over here straight away negative. And anyone yang ada masalah hafal dan confused, my tips, hafal satu je. Tulis, hafal satu je. So, seorang lagi akan jadi terbalik kepada kawan yang kamu hafal tu. Habis ya? Alright, kadang-kadang ada benda yang kamu tak payah hafal semua. Alright, bila kamu hafal semua, kamu jadi pelik, kamu jadi confused. Setakat ni, ada masalah? Tak ada Ingat, benda ni kena on your fingertips. Next. Bila dia jadi isu, is your reversible reaction. Kalau saya ada A, jadi B. Okay. Dan soalan label, delta H. Soalan label delta H positif katakan. Betul? Dia akan bagi kan? Semua equation saya pun saya bagi. So the problem arises, saya ada dua arrow. Satu arrow ke sini, satu lagi arrow ke sini. So the problem arise adalah siapa pegang positif. We know that positif adalah endo. Kalau soalan bagi delta H kat belakang macam ni, delta H ini mesti adalah untuk arrow yang bergerak daripada kiri, from the left to the right. Dia mesti adalah untuk arrow atas. Bermakna endo for this question duduk atas. Is that clear? Tu cara kita baca. Dan sayang kita ada dua je. Kalau atas dari kiri ke kanan sekarang adalah endo, automatically orang bawah mesti adalah exo. Nampak? Boleh? Ni cara baca dan sangat penting. Okay? Next. If I have a X to Y, same thing. Saya ada kiri, kanan. Slightly different. Delta H soalan bagi negatif. Okay?
So my question, arrow atas. Arrow atas. Okay. Endo atau exo? EXO. EXO miss. Sebab negatif adalah exo. Dan like I said, soalan bagi delta H yang bagi mesti adalah from left to right. Mesti. Okay. Boleh. Dan kalau dia exo, orang bawa automatically endo. Happy with that? Okay, simple. Ni tak jawab soalan lagi sayang. Ni baru nak faham soalan. Okay, dah selesai? Okay, selesai. Kita bergerak. Macam saya cakap tadi, saya jenis kalau saya ajar, saya tak payah ajar dua-dua. Sebab nanti kamu lagi confused. So, kita bincang satu je. Okay? Dan let's say, kamu suka endo ke suka exo? Tak suka dua-dua, Miss Wong. EXO. Exo. Saya tak boleh tanya suka ke tak. Apa tak pernah suka kimia? Suka saya tak? Tak suka saya, tak apa. Exo. Exothermic. Okay. Exothermic, delta H equals to negative and we know that dia adalah release heat. Okay. Saya nak ajar dua benda yang saya nak kamu dengar betul-betul at this moment. Tak faham, tanya, stop me. Bila kita kata exothermic, okay, yang bila kamu kata release heat, saya nak tekankan, saya nak tambah ayat kat belakang tu sikit. Bila kamu kata release heat adalah sistem release heat to surrounding. Selalu student akan hafal satu je, absorb heat, release heat. Bebaskan haba, serap haba. Yang tu je kamu ingat. Soalan saya bila kamu kata ada membebaskan haba, soalan saya adalah dari mana ke mana? Kamu serap haba dari mana ke mana? Betul? So kita ada dua benda, system, surrounding. So let's see what is a system. Your beaker yang ada reaction A jadi B tadi. Okay? Beaker yang ada benda ni is what we call system. Reaction tersebut adalah system. Agree? Okay? No choice but to agree. Next, apa benda surrounding? Surrounding adalah keadaan sekeliling beaker tersebut. Miss Wong duduk kat makmal 11. So the entire makmal adalah surrounding. Saya buat eksperimen guna beaker. Beaker, assume is a beaker. So my beaker right now, di luar beaker ni dah adalah surrounding. Apa itu sistem? Air kopi dalam tu sistem. Okay? So the system is your solution. The system is your reaction. Remember that. So ada dua perkataan. That is your surrounding. Okay? Setuju? Okay? So, I have something for you. Bila dia kata release heat, means that you will always release heat from the system to the surrounding. Haba dibebaskan daripada sistem kepada surrounding. Setuju? Okay? Boleh So, nak bagi jawapan siap-siap yang ni sebenarnya. Saya nak, kalau yang susah sangat tu saya nak ramah aja. Kalau disturbance kamu, alright, adalah temperature decrease. Alright? And bila saya kata disturbance adalah temperature decrease, bila soalan bagi tahu temperature decrease, is actually the temperature of the surrounding. Sebab kalau saya ada beaker, alright, saya ada beaker, dalam tu ada solution yang kita buat reaction. Apa yang kamu boleh buat adalah ambil beaker ni, masuk dalam ais atau ambil beaker ni, masuk dalam air panas. Betul? Right? So, bila kita kata kita ubah suhu, suhu yang berubah bukan air dalam tu. Suhu yang berubah adalah keadaan di sekeliling beaker. Agree? So, the disturbance, benda pertama yang kamu kena ingat adalah gangguan yang kita buat adalah gangguan yang berlaku pada surrounding. Kita tak boleh ubah sistem tu. Betul? Alright, kita tak boleh ubah sistem tu. Kita hanya boleh ubah surrounding. Keadaan beaker kamu. Make sense? Okay. So,
Saya nak bagi ni adalah macam saya cakap, hafal satu je sebenarnya. I can tell you is, kalau disturbance adalah temperature decrease. The moment kamu nampak disturbance temperature decrease, we always go for exothermic. I say exothermic, saya tak cakap kiri atau kanan. Sebab kiri atau kanan bergantung pada exothermic duduk atas atau bawah, remember? Alright? So always remember, the moment kamu jumpa temperature decrease on the surrounding, we always go for exothermic. Kenapa? Ingat cerita tadi? Exothermic is release heat to the surrounding. Kalau disturbance, gangguan kamu adalah suhu turun. Ni adalah gangguan. Suhu turun bermakna sejuk. Betul? So apa yang sistem kamu akan buat? Sistem kamu akan cuba untuk panaskan. Betul? Nampak tak? Kan sistem kamu akan cuba untuk panaskan lah sebab sekarang suhu turun, surrounding saya jadi sejuk. Bila surrounding saya jadi sejuk, apa yang sistem saya akan buat? Sistem saya akan tolong surrounding tu untuk panaskan balik. Macam mana nak panas? Kita bagi haba kat dia. Nampak? Kita bagi haba kat dia. Boleh? Question so far? Are we still together? Ada yang tak faham? Perlu repeat? Are we okay? Alright. Kalau okay, just one huge conclusion for you. Okay, one huge conclusion for you. Saya boleh explain dua-dua kalau nak. Kalau kamu tak nak, kamu boleh hafal satu je. Sebab bila saya kata the disturbance, gangguan, always remember gangguan adalah yang berlaku pada surrounding. Tadi kita kata gangguan adalah temperature decrease. Betul? And automatically I will tell you, equilibrium position, okay, will definitely shift to exothermic. And ladies and gentlemen, again, I'm using shifting to endo-exothermic. Saya tak kata kiri atau kanan. Kiri atau kanan kita tengok soalan nanti. Faham? Dan kalau disturbance temperature decrease, we shift to exo. Ladies and gentlemen, what happened to the vice versa? What happened kalau disturbance Miss Wong hari ni adalah temperature increase? Kalau suhu kita meningkat, what do you think? Or where do you think the equilibrium position will shift to? Anyone? Shift to endothermic. Yes. Senang? Ni jawapan dah. Ni jawapan dah. So dalam exam, well saya tak pernah ajar sampai macam ni sebab kita tak pernah ada soalan exam final yang hanya objektif. Alright, so kalau subjektif saya tak boleh ajar macam ni sebab kamu kena explain semua sistem dan surrounding yang saya duk cerita tadi. Tapi disebabkan dia adalah objektif dan kamu kena tackle soalan. That's why I give you the conclusion straight away. And of course, kamu still kena faham apa yang berlaku. Okay, kamu still kena faham apa yang berlaku. Yang paling penting, gangguan sebenarnya berlaku apa? Berlaku pada siapa? Kita ada dua benda. Kita ada sistem, kita ada surrounding. Sistem adalah orang yang duduk dalam beaker, surrounding adalah orang yang duduk di luar. Okay? So, bila gangguan berlaku, gangguan adalah sentiasa mengubah suhu di sekeliling beaker. Okay? Alright? So, kalau suhu di luar dah jadi sejuk, suhu kat luar dah jadi sejuk, okay? Sebab suhu turun. So, apa yang sistem akan buat? Sistem akan bebaskan haba. So, bila sistem bebaskan haba ke surrounding, suhu surrounding akan naik balik. Betul? Okay, suhu akan panaskan balik surrounding. Okay ke? Boleh? Dan yang kamu perlu tahu hanya adalah ini. Of course, you need to be able to explain lah. And before all this, sebab tu saya ajar tadi macam mana nak tentukan arrow mana adalah exo, arrow mana adalah endo. Okay? So kalau tadi concentration last week, kita belajar concentration last week, kita memang kena tengok dia duduk kiri atau duduk kanan. Dia banyak, kita rendahkan dia. Tadi masa pressure, kita tengok lagi senang. Pressure kita tengok bilangan mole of gas. Kira sebelah kiri, kira sebelah kanan, kiri ada berapa mole gas, kanan ada berapa mole gas. Okay, tekanan tinggi, kalau nak tekanan tinggi, I want high pressure.
System want the high pressure, pergi kat number of mole yang tinggi. System want to decrease the pressure, kita pergi kepada number of mole yang rendah. Betul? Senang kan? Yang ni lagi senang. Because the only things that you need to do is tengok pada delta H yang dia bagi. Kalau soalan saya sekarang delta H dia adalah negatif. Semua orang patut tahu negatif bermakna exo. Dan semua orang kena tahu kalau delta H diberi sebagai exo, siapa pegang exo? Arrow atas. Arrow bawah jadi endo. Setuju kelas? Okay. Dan kalau setuju, kita ada disturbance kita. Ini hari Rabu kan? Hari Isnin saya kelas kat sini, pakcik potong rumput. Semalam saya kelas kat sini, pakcik blow rumput. Hari ni saya kelas kat sini, tak tahu siapa dah buat renovation apa. Dia memang tak ada masa lain nak buat kerja kot. Kesian kat dia orang. Taklah saya lah satu, saya. I'm just very particular during my class. Let's say disturbance saya adalah temperature decrease. Sebab tadi kita duk cerita temperature decrease. Okay. Alright. Kalau nak ikut explanation sama, kita akan cerita pasal sistem. Okay. Bear that in mind. Temperature decrease adalah surrounding. Okay. Kamu kena ingat benda ni. So, apa yang sistem akan buat? Increase temperature balik. Increase temperature, siapa punya? Surrounding punya. Sebab suhu surrounding yang turun. So, saya kena naikkan balik suhu surrounding. Betul? So, kalau nak naikkan suhu surrounding, equilibrium position kena bergerak ke arah endo atau exo sayang. Increase the heat of the exo. Increase the temperature of the surrounding means sistem kamu. Alright, sistem kamu dan juga surrounding kamu kat luar ni. Suhu surrounding turun. So kita nak panaskan balik suhu surrounding, kita kena bebaskan haba. Betul. Siapa yang bebaskan haba? Sistem. Sistem kena bebaskan haba. So we shift to exo. Setuju? Okay. Kenapa nak shift to the exo? Release heat. Like I say, release heat from siapa ke siapa? From system to the surrounding. Okay. So sekarang kita tengoklah. Exo duduk atas, arrow ke sini. Endo duduk bawah ke arah endo. So sekarang kita dah decide kita nak shift to exo. Exo over here. Nampak? Senang. Am I going too fast or I'm going too slow? Are you guys okay? Boleh ke? No, Daniel not okay. Apa yang tak okay sayang? Bahagian mana? Waktu dia shift to EXO tu saya pening jap. Dia shift to EXO dia pening. Kamu kena basically hafal yang ni je. Kalau temperature decrease, kawan dia EXO. Okay. Kalau suhu turun, dia pergi ke EXO. So, kalau saya nak explain sedikit. Let's. Nak bagi nampak, so saya kena explain jugalah. Sikit. Okay. So, first and foremost, kena boleh baca dulu pakcik ni EXO. So, kalau dia EXO, so kat atas adalah EXO, kat bawah adalah endo. Bahagian ni okay? Ya, yang ni tak ada isu. Okay, next. Disturbance ataupun gangguan yang berlaku adalah gangguan dia temperature decrease. Dan seperti yang Miss Wan cakap, gangguan adalah sentiasa yang berlaku pada surrounding. Sekeliling tu suhu dia turun. Okay? Bermakna saya ada beaker, saya letak beaker ni dalam ais, suhu dalam ais tu akan yang decrease. Okay? So suhu kat luar beaker tu yang decrease. Okay. So apa yang berlaku?
system, okay, will increase the temperature. Increase temperature of siapa? Surrounding. Sebab suhu yang turun adalah suhu surrounding. So system will increase the temperature of surrounding. Agree? Okay, alright. Kita go slowly. That is my system. This is my surrounding. Guna warna biru lah. Sejuk kan? Decrease kan? Suhu decrease. This is my surrounding. Okay. So, surrounding. Sekarang, temperature surrounding. Okay, temperature surrounding yang turun. Ni gangguan dia. Tiba-tiba, kat luar tu jadi sejuk. So, apa yang sistem buat? Sistem kata tak boleh, dah sejuk, kita kena panaskan. Betul? Benda tu sejuk, so kita kena panaskan. So, kita pun tulislah, hang pun contenglah. So, sistem kena increase the pressure, kena panaskan. Panaskan balik surrounding kamu. So, macam mana saya nak panaskan dia balik? Saya ambil haba dia atau saya bagi haba kat dia? Haba tu benda panas. Betul? So, kalau saya nak panaskan balik surrounding, saya bagi haba kat dia. Saya bagi haba kat surrounding. Dan bila kita kata bagi haba, that means release heat. Macam ni setuju? Better? So, sistem akan release heat pada surrounding. Sistem akan bagi haba kat surrounding supaya suhu surrounding akan naik balik. Betul Daniel? So, proses release heat. Exo dengan endo. Siapa yang akan release heat sayang? Tak dengar. XO. Exo. So equilibrium position shift to exo. Betul? So kalau kamu perasan, okay, kalau kamu perasan, equilibrium position kat sini kita tak bermula dengan left and right. Kita bermula dengan shift to left or shift to exo or endo. Dah ada shift to exo and endo, baru kita decide exo tu adalah bahagian mana. Exo hari ni adalah arrow atas. Arrow atas nampak tak? Arrow atas dari kiri ke kanan. Baru kita decide exo adalah left to right. Barulah kita kata shift to exo for this question adalah left to right. Are we together still? Okay? Boleh better? Alright? Kalau okay, macam biasa. Your entire explanation will definitely end with as a result. Okay? Dia mesti akan berakhir dengan satu benda. Concentration untuk semua orang. So concentration PCl3. Sekali lagi Nili. In this case, concentration PCl3 increase or decrease? Tak dengar. Increase. Increase. Saya bergerak dari dia. Di increase or decrease? Decrease. Decrease. Betul. Saya bergerak dari dia weh. Jangan fikir mampu apa sangat. Saya bergerak daripada dia kepada orang lain. So bergerak dari dia. Kita gunalah. Betul? Susah ke konsep tu? Kan kita gunakan dia untuk hasilkan orang lain. Nampak arrow dia bergerak ke sini. Kita hasilkan kawan-kawan yang duduk kat sini. Okay. And Cl2 also. Awatif Cl2. Awatif. Decrease. Fahai. PCl5. PCl5 increase. Boleh kelas? Senang? Okay ke? Let's try this one. Positif pula.
Okay, positif pula. Let's say, lah, semua tahu saya dah bincang temperature dah. So, let's say my disturbance. Try. Ingat flow ya, bila disturbance adalah bermain dengan suhu. Bila disturbance adalah bermain dengan suhu. Dalam otak kamu kena ada satu benda sahaja. Tentukan exo arrow mana, tentukan endo arrow mana. Baru decide. Okay? Tu je cara dia. Jumpa dalam soalan objektif pun sama. Akil, gerak ke kiri atau ke kanan? Sekejap. Kiri ke kanan? Kiri ke kanan. Akil kata kiri ke kanan. Ada siapa setuju? Nili mengangguk, Zulaika mengangguk. Okay. Farahani, Daniel. Okay, fine. Alright, let's see. Let's see. Dan Atul, alright, let's see. Hampa dengar bunyi background tu? You know, last time when the MCO started last year, I think, and first time when we start teaching online and everything, the room that I used to do class with you at home, that room don't have aircon at the very beginning, okay? Sebab saya duduk seorang and buat apa nak aircon banyak kan, bukan guna pun aircon tu, so saya tak pasang aircon lah. Saya pasang kat bilik tidur saya je lah. And my particular of the sound is, during at the very beginning bila tak ada aircon and bila kamu buka kipas yang stand fan tu, dia akan bunyi angin kan. And I would teach my class in no fan, no aircon, closed room. Just because I want to make sure my class is silent, clear, and tak ada background noise. And welcome to KMPP. You have surprise every single morning during your class. Yesterday was the worst because people blow daun kering. They use blower, you know. And yeah, we're having a very good concert, I guess. Aku menyampah gila weh. Kalau nak tahu, I don't know whether you feel it or not, but it's menyampah gila bila aku nak kelas. The moment aku nak kelas, the moment pakcik buka mesin. Dan saya tak salahkan dia kerja dia kan. Kalau tak, college kita teruk lah, tak bersih lah kan. But yeah, just at that right timing, menyampah gila Chistel. So, first and foremost, I think is this. Saya tak ajar tengok value or whatsoever, saya ajar tengok ni je. And that is your endo. The moment kamu tahu dia endo dalam exam, dalam objektif, label siap-siap pakcik ni endo, pakcik ni exo. Setuju? Done. Okay, first thing. Kalau nak laju betul-betul dalam exam, the moment kamu nampak temperature decrease, kamu akan nampak equilibrium position kena bergerak terus kepada exo. Betul? Betul tak? Esat. Saya nak temperature decrease. Endo. The moment saya nampak temperature increase, alright, saya tak payah buat yang ni pun. Dah terbiasa tadi duduk sembang kan. Dalam temperature, kita tak payah tengok sistem nak apa. Kita terus tengok pada disturbance. Disturbance adalah temperature increase. Betul? So straight away, kamu akan pergi kepada equilibrium position
shift to endo. Nampak? Kan? Kalau nak laju betul-betul. Kalau nak tahu kenapa, kita lukis sikit. That is my system. Macam biasa. Okay. I have a surrounding. That is my surrounding. Alright, sekeliling saya. So, apa yang berlaku adalah suhu pada surrounding saya, gangguan dia adalah suhu increase. Ni adalah disturbance. Ni gangguan. So, apa yang sistem nak buat? Sistem akan kata, weh, kiri kanan atas bawah saya tiba-tiba jadi panas. So, system will try to lower the temperature. Dia nak sejukkan balik. Betul? Macam mana dia nak sejukkan balik, lower the temperature of surrounding? Macam mana dia nak sejukkan balik surrounding? Senang je. Saya ambil haba tu masuk pada diri saya. Saya nak sekeliling saya sejuk sebab sekarang sekeliling saya tengah panas gila. Suhu increase. Dia tengah panas ni. So apa yang sistem buat? Sistem ambil haba masuk kat dia. Dan bila sistem absorb the heat, bila sistem absorb the heat, that's why we are shifting to endo. Nampak? So untuk saya, kalau kamu perasan cara saya susun efek ni, kita mula last week dengan concentration, lepas tu saya mula dengan pressure this week. Dia adalah dari, untuk saya lah, saya judge lah, dia makin senang. Okay, sebab dah ujung-ujung kita belajar yang senang. So, when the temperature is the effect, when the temperature is the factor that you want to look at, tengok disturbance, kamu dah tahu kamu nak bergerak ke mana. Dan kalau dia adalah endo, atas bawah, cari endo je. Endo duduk di atas. Shift to the right. Nampak? You're done. Alright? Shift to the right. From left to right. That's it. Okay? Dan bila left to right, sekali lagi kita ada kiri kanan. Okay? Nili, still you. Sorry, but still you. What happened to the concentration of hydrogen and what happened to the concentration of CO2? Think very carefully. Concentration. Tak payah tengok buku, tengok ni je. Decrease. Decrease. Setuju kelas? Kita bergerak dari dia ni, decrease. Straight away H2O dengan CO akan increase. Agree kelas? Nampak? Senang suhu kamu? Okay? Sebab saya sebenarnya dah bagi jawapan dah. This one. And look at the things that I give to you. Saya bagi disturbance, saya boleh tahu terus dia nak bergerak ke mana. Saya bagi disturbance, saya tahu terus dia nak bergerak ke mana. Okay? Yang kamu kena bagi betul. Yang ni of course lah kamu kena. And as always guys, kalau dua benda yang 100% vice versa, hafal satu je lah. Betul? Kalau temperature decrease, kita bergerak ke exo. Hang hafal yang tu je. Temperature decrease, pergi ke exo. Temperature decrease, pergi ke exo. So nanti bila temperature increase, hang tahulah nak pergi mana. Betul? Alright? Dia bila hang hafal dua-dua tu yang hang jadi pening. Alright? And of course, yang paling penting, this basic. Siapa endo, siapa exo. Yang ni penting. Jangan salah. Benda senang je. Jangan buat mistake. Okay? Question so far for temperature? Okay ke? Boleh ke senang? Okay. Kalau tak ada apa, then we move on to catalyst. Anybody want to say anything about catalyst? Will the catalyst change the equilibrium position? Soalan pertama. Ataupun we just talk about catalyst first. Delete benda ni. We just talk about catalyst. Anybody know anything about catalyst? When I have the word catalyst, what come into your mind? Dia boost reaction lah. Dia boost reaction. Okay. Macam mana boost reaction tu? Dia pendekkan masa tu. Masa reaction tu.
Dia pendekkan masa reaction. Okay. Apa maksud pendekkan masa reaction? Pendekkan masa masak Maggi. Means Maggi tu cepat masak ke lambat masak? Cepat masak. Reaction faster. Betul? Okay. Lagi? Lagi? Tak ada. Apa maksud catalyst? Catalyst adalah kalau reaction tu perlukan masa, kalau reaction tu traditional, dia perlukan masa 1 jam. Okay? Dia perlukan masa 1 jam untuk capai equilibrium. Saya bermula dengan produk saya banyak. Saya bermula, produk pula mana kita mula dengan produk ni seorang, kita mula dengan reactant lah. Chisper. Kita mula dengan reactant kita banyak. Okay, I have time 0. Time 0 bermakna reaction saya tak bermula lagi. So reactant saya tinggi ni. Banyak. Produk saya tak ada apa lagi lah. Reaction tak mula. Betul? So katakan reaction ni perlukan masa 60 minit untuk capai equilibrium. Supaya reaktan kamu seimbang dengan produk kamu. Reaktan, produk. Okay? So, apa yang catalyst buat? Satu je. Catalyst will boost the reaction, it will shorten the time, and therefore your reaction go faster. Your reaction was still doing exactly the same thing. We will still be getting your reactant and product exactly the same. But the time with, alright, but the time with catalyst akan jadi pendek. Kalau biasa without catalyst, dia 60 minit. Kalau Miss Wong masukkan catalyst, kita akan dapat benda yang sama tapi mungkin 5 minit sahaja. Okay, but I will still get the same thing. Your reactant, your product seimbang. I'm getting exactly the same thing. Cuma beza adalah masa. Nampak? Okay. Soalan pertama. Is anything in the reaction change other than time? Kalau saya ada A jadi B, will the reaction change with or without catalyst? Adakah kalau with catalyst saya dapat B, kalau without catalyst saya dapat Z? Adakah akan berlaku macam tu? Dia tak tukar. Tak, Dia punya sama. produk sama. Produk sama. Betul. Hang kalau masak Maggi kari, kalau guna air kowe ataupun guna air yang bilik kamu yang tak berapa panas tu, mungkin guna 10 minit bau Maggi tu lembut. Tapi kalau siapa yang duduk kat rumah, Nurin duk makan Maggi. Alright. Makan. Kalau kamu guna air yang tak berapa panas tu, mungkin kamu kena rendam 10 minit bau dia lembut. Bau sedap. Tapi kalau siapa yang duduk rumah, Maggi is meant for 3 minutes noodle. So kamu masak 3 minit, dah settle. Betul? Tapi adakah Maggi kari tu tiba-tiba jadi Maggi tom yum? Agree? First thing, reaction is not changing. Reactant product akan kekal. So yang berubah hanya masa. Okay? Dan bila hanya masa yang berubah, apa yang catalyst akan buat? It will only increase the rate of reaction. Dia akan mencepatkan kadar eksperimen tersebut. Tapi dia takkan mengubah reaction. Dan kalau dia tak mengubah reaction, as we all agree, Maggi kari akan kekal jadi Maggi kari, betul? Which mean equilibrium position, kena padam sikit. Which mean your equilibrium position will not change. Alright, equilibrium position takkan berubah. Remain constant. Remain unchanged. Sebab nampak tak? Without catalyst, masa 60 minit tapi reactant product sama je. Okay, with catalyst, dengan kehadiran catalyst,
Masa jadi pendek 5 minit je. Saya dah dapat apa yang saya nak. Itu je kerja dia. Dia takkan mengubah apa-apa keseimbangan. Kalau dari tadi saya banyak, patut saya bermula dengan sikit. Kalau reaction yang slow, dia akan turun, baru naik, turun, baru naik, turun, baru naik, turun, baru naik. Dia seimbang. Betul? Tapi kalau yang ada catalyst, dia akan terus jadi. Tapi keseimbangan dia takkan lari. Dia still duduk kat situ. Bilangan produk, bilangan reaktan, jumlah reaktan semua tak berubah. Okay, everything will be the same. Maggi cup kamu yang berat dia berapa akan sama je, tak kisah hang masak kat mana. Alright, cuma kalau air tu sangat-sangat panas, yang tu catalyst lah, kamu akan masak cepat sikit. Tu je. Tapi quantity, quality semua sama. Okay, cuma satu je, masa berubah. Make sense? So, sebab tu saya letak dia kat last. Dia tak ada apa. Dia buat dua benda je. Dia buat satu benda je, sorry, bukan dua. Dia buat satu benda je. It will only increase the rate of reaction. Okay? Therefore, you will have a shorter time. Pendekkan masa. You will have a shorter time of reaction. Alright? Kamu akan pendekkan masa. Itu je catalyst buat. Okay? But the rest of the thing will be the same. So, kalau dalam exam tanya, effect of catalyst. Okay? Tengok soalan. Kalau effect of catalyst dan dia kata changing position. Equilibrium shift to the left, equilibrium shift to the right, equilibrium blah blah blah. Equilibrium position will not move kalau catalyst yang dimasukkan. Always remember that. Equilibrium position will remain unchanged. Sama je, dia takkan bergerak ke kiri atau kanan. Satu. Kedua, jenis soalan catalyst adalah function of catalyst. What is the effect towards the reaction? Nampak beza? Alright, tadi adalah effect towards the equilibrium position. Equilibrium position tak berubah. Tapi what is the effect to the reaction? To the reaction adalah make it faster, increase the rate of reaction, product will be obtained faster, equilibrium can be obtained faster. Okay, that is the effect of catalyst. Tapi kalau effect of catalyst terhadap equilibrium position, tak ada apa ubah. Dia balance macam tu, dia akan balance lah macam tu. Cuma dia lagi cepat je nak sampai. Okay? Boleh? Make sense? That's it. Alright, that's it. Any question? Any question? Easy. I know this might not be the best way, but this will be one of the way. Okay, it will be one of the way for you to answer your objective mainly. Okay. Lagi-lagi, ada soalan? Tak ada soalan, saya ada soalan. Dah, faham ke semua yang kita belajar? Semua yang kita belajar tadi, last 10 minutes, satu je soalan. Okay. Semua yang kita belajar tadi adalah soalan jenis. Miss Wong bagi disturbance. Kita bagi disturbance. Disturbance is given as a question. Betul? And then what are we going to do is we find the solution. Alright, we find the solution by deciding what will the system do, by finding where the equilibrium position will move to, and as a result, we are telling you the solution is what concentration is increased, what concentration is decreased. Ni soalan yang kita dok buat dari minggu lepas. Betul? Another type of question, and the only type of question is, the question gives you the as a result. As a result is given as question. Alright? Dia dah bagi tahu apa yang dia nak tinggikan. Contoh, saya ada 2A of gas with 3Y of gas. Dia dah bagi tahu apa yang soalan nak is I want concentration of Y increase. Bukan disturbance ya, tengok betul-betul. Saya nak at the end of the day as a result Y kena tinggi. And question asking for. Alright, question asking for what? Question asking for disturbance yang kamu boleh apply. Alright?
Apa gangguan yang kamu boleh buat supaya Y akan meningkat? Nampak soalan? Okey, setuju? Faham ke? Nampak beza? Okey, kita try satu je. Tak payah banyak. Let's say hydrogen gas react with nitrogen gas forming ammonia. Okay, delta H positive. Dah? Question. Suggest. Tulis pun salah. Suggest disturbance ataupun changes, gangguan yang kamu boleh buat that can be applied to increase the formation of ammonia. Nampak soalan dia beza? Okay. So, nak buat macam mana? First and foremost, to increase formation of ammonia. Ammonia duduk di sebelah kanan. Ammonia duduk di sebelah kanan. Dan kalau soalan dah kata I want to increase the formation of ammonia, kita nak naikkan dia, kita nak hasilkan dia. Soalan saya satu je. Kita kena bergerak kepada ammonia atau bergerak dari ammonia kalau saya nak hasilkan dia. Kepada. We will shift to here. Agree so far? Yang ni setuju kah? Okay, semua mengangguk. Okay. So, sayang, bila kamu nak jawab soalan ni, cara kamu nak fikir adalah disturbance yang kamu nak cadangkan akan mesti adalah shifting from the left to the right. Semua gangguan yang kamu buat adalah at the end of the day, kalau saya buat gangguan ini, saya kena bergerak dari kiri ke kanan. Okay? Dan gangguan yang kita buat ada 3. Concentration, pressure and also concentration, pressure and also your temperature. Catalyst tak payah sebab kita tahu catalyst will not increase it. Catalyst bagi dia dapat cepat je. Betul? So over here, can I have the disturbance? I give you 5 minutes, you think, tulis, jawab, cuba suggest disturbance yang kamu boleh buat dan kita discuss. Fikir betul-betul, 3 faktor ya, concentration, pressure and temperature. Soalan last. Fikir, quite a few of disturbance yang kamu boleh apply ya. Ada 6 kot saya rasa jawapan dia. Ada 6.
Cara nak check jawapan kamu betul atau tak senang je. Kalau gangguan saya adalah ni, dia bergerak tak dari kiri ke kanan? Sebab sekarang at the end of the day semua orang kena bergerak ke kanan. Apa-apa gangguan yang kamu kena buat, dia kena bergerak dari kiri ke kanan sebab dari kiri ke kanan lah kita akan hasilkan amonia. Okay? So kalau kamu tak sure gangguan yang kamu buat tu betul ke tak, senang je. Kamu dah decide gangguan tu, kamu check balik gangguan yang kamu buat tu. Betul tak dia bergerak dari kiri ke kanan? Okay? I'll give you some time, think about that. If you can answer this, you're good. You're very good. Okay, 5 minutes. Miss nak try? Nanti lu, Nurin. Bagi kawan-kawan kamu jawab dulu, tenteram sikit. Try. Nurin check jawapan. Enam jawapan dia, ada 6. Daniel dua orang tu tak tahu apa yang sonok sangat. Hampa buat tak? Hampa dengan member-member kat bilik kutuk aku kan? Sebab tu duduk gelak. Hampa kutuk aku tahu. Tengah pening Mi, tengah pening. Tengah memikirkan. Ya dah tu, fikir betul gelak. Tak ada siapa duk memikir tu gelak macam tu Kutuk aku je gelak macam tu. Acap okay? Alright, 1 more minute dan kita akan tengok.
Okay. Can we try? Have a quick check. Okay. And we go from yang senang terlebih dahulu. Let's go for temperature first. Okay. Seperti biasa, if we are going to talk about temperature, then the first thing that we need to do is definitely your exo and endo. Betul? Kalau faktor yang kamu nak bincang sekarang adalah suhu, I want to start from behind yang kita bincang hari ni. Okay? So we start from temperature. Benda pertama, tengok dia exo atau endo. Pacik ni positif, bermakna dia endo, bermakna arrow atas adalah endo, arrow bawah adalah exo. Setakat ni setuju? Okay. Dan kita dah tahu dah. Sekarang ni, apa masalah soalan ni is, kita buat dari belakang. Kita buat terbalik. Saya dah tahu apa yang saya nak. Saya dah tahu saya bergerak ke mana. Okay. Saya nak tahu apa gangguan yang menyebabkan perubahan ni. So, kita dah tahu kita mesti bergerak from left to right. Dengan kata lain, kita mesti nak bergerak di bawah endo. Betul? So, gangguan suhu apa, the temperature increase or decrease yang akan menyebabkan kita bergerak ke endo? Anybody? Increase. Thank you. Temperature as a disturbance kena increase. Yang ni setuju? Okay. Perfect. Ngangguk. Yang tak faham, stop me. Okay, stop me. Alright, next kita nak bergerak kepada pressure, benda yang kita belajar. So kalau dalam otak kamu, saya nak bincang pasal pressure sekarang. Kalau kamu nak bincang pasal pressure, the next thing yang kamu kena check adalah bilangan number of mole. Betul? My guess, tak ada dua-dua adalah gas, ada 3, ada 1. So saya kat sini, total di sebelah kiri adalah 4 mole of gas. Agree so far? Ni cara dia. Kita nak, kamu tengok je apa yang dalam hati kamu ataupun dalam otak kamu nak bincang apa? Saya nak bincang pressure. So pressure kena tengok apa? Tengok benda tu je. Benda lain boleh padam, tak payah tengok dah. Okay? So, kita dah tahu bahawa kita nak bergerak dari kiri ke kanan. Kita nak bergerak dari kiri ke kanan dan daripada kiraan number of mole, ke sebelah kanan adalah number of mole yang lebih rendah. Okay? Number of mole yang lebih rendah. Number of mole yang rendah bermakna adalah pressure yang rendah. Betul? Kita bergerak ke arah pressure yang rendah. Kita hanya akan bergerak ke pressure yang rendah sebab gangguan kita adalah pressure yang anyone? Tinggi. Daniel, thanks for your finger. Apa pakcik diorang tu excited sangat diorang duduk kat bilik. Apa lampu makan pagi tadi kat GP. Okay. Setakat ni, setuju tak? Okay, are you good to go? Boleh? If you can do this, you are very good, you know. You can answer everything in that. Inilah soalan yang akan keluar dalam exam. Dia bagi dua jenis je. Dia bagi disturbance, hang bincang dari atas ke bawah, atau dia bagi benda kat bawah, kamu bincang ke atas. Tu je. Alright, soalan tu je. So, right now, we are moving to the low number of mole, bermakna kita nak bergerak pressure rendah. Kita nak rendah sebab tadi gangguan tu adalah tinggi. So, pressure as a disturbance is increased. Okay? And over there, nampak tak saya tulis volume? Gangguan ada dua dalam pressure. Sama ada pressure atau volume. Dan kat volume sayang, tak payah bincang volume dah. Tengok pressure je. Kalau saya nak pressure increase, inversely proportional, bermakna adalah volume decrease. Nampak? Sebab tu when you want to discuss pressure and volume, always start with pressure. And if the question give you volume, the same thing. Just now bila saya bagi soalan volume, the first thing that I do, I talk about pressure. Okay? Sebab volume kamu kena imagine space. Tak payah, susah. Tengok pressure senang. Number of mole tinggi, pressure tinggi. Number of mole rendah, pressure rendah. So kalau soalan bagi volume, kita cerita pasal pressure. Soalan nak volume, kita cerita dulu pasal pressure. Okay? Boleh? Happy with that?
Good. Very good. Okay, yang senang dah berlalu. So let's move for concentration. So concentration over here. Saya ada kiri dengan kanan. Saya terpadam apa-apa ke? Ya, saya terpadam gas. That is my gas. Okay. So concentration nak senang, kita buat benda ni. Macam last week. Okay. Kita bergerak daripada sini kepada sini supaya NH3 dihasilkan. Saya akan sentiasa bermula bincang pada hujung ni. Saya akan bermula bincang pada saya ke mana. Saya ke mana. Saya suka mula kat sini. Sebab senang. Saya bergerak ke dia sebab saya hasilkan dia dan saya nak kat dia. Betul? Kenapa saya nak kat dia? Sebab tadi concentration ammonia, gangguan concentration ammonia mesti adalah terbalik dengan apa yang kita nak. I will love to start. Bila concentration, saya punya trick lah. Okay, saya punya, when I was a student, when I was a lecturer, saya buat soalan, saya buat skema jawapan, saya akan mula dengan dia. Senang. Kenapa nak bergerak kat dia? Sebab saya nak hasilkan dia. Kenapa nak hasilkan dia? Sebab tadi dia rendah. Betul? Tadi dia tengah sikit, so saya nak hasilkan dia lah. Dan your life will be easy. Kalau di bahagian ini, kalau di bahagian sini, alright, concentration adalah rendah. Disturbance dia concentration rendah. Ingat tak? Dia bertentangan arah tu. Kiri kanan. Bertentangan arah je kan? So straight away, your hydrogen gas and your nitrogen gas as a disturbance kena tinggi. Am I going too fast over here? Betul semua? Okay, so yes. Miss, Yes? nak tanya pasal yang temperature tu. Nak tanya pasal temperature. Start ya, Farah? Okay, kat sini. Okay ke? Concentration okay? Dan disturbance. Untuk saya, soalan disturbance adalah soalan Lee Chatelier adalah soalan yang kamu boleh bincang. Kamu boleh tahu jawapan kamu betul atau salah. Kalau kamu tak sure, macam yang ni. Kalau kamu tak sure, betul ke kalau disturbance ni saya akan bergerak dari kiri ke kanan? Kamu bincang balik, kamu conteng balik. Ni gangguan. So sistem akan cuba turunkan dia balik. So kalau nak turunkan dia balik, means saya kena gunakan dia. Kalau gunakan dia, bermakna saya kena gerak dari dia. So kamu tengoklah, betul tak gerak dari dia? Yes. Betul lah. Nampak? So soalan disturbance kamu boleh check. Kalau kamu tak confident dengan jawapan disturbance kamu, kamu boleh check. Okay? And this is one of the favourite question. Soalan exam, dia boleh bagi satu equation as simple as satu ayat je. Suggest disturbance to increase siapa? Suggest disturbance to decrease siapa? Dan yang ni kena bagi betul. Sebab semua orang kena bergerak ke arah yang saya nak gerak tu. Dan you are good to go. Boleh? Alright. Farah kata temperature. Ya. Yeah. Temperature ada isu apa? Come. Miss, kalau disturbance dia, temperature dia increase, so sistem nak decrease temperature kan? So kalau decrease bukan ke dia right to left? Sebab dia action. Sebab saya dapat disturbance tu, temperature dia decrease. So maknanya sistem nak increase temperature, so dia jadi left to right sebab Indo. Tapi temperature increase ni adalah temperature of surrounding. Okay, lepas tu sistem nak Decrease. temperature kan? So kalau decrease dia jadi Endo lah. endo. So dia jadi negatif, bukan jadi negatif. Negative release. Negatif release. Okay. Saya confused ni. Okay, kita tengok balik. Last before today. Thank you for asking. Alright, let us see yang ni. Kita bincang guna my mouse. Saya bawa mouse saya tapi tadi saya guna desktop kat bilik. You know when Bluetooth, when the technology is too high, I left the adapter on the desktop. And that small adapter cost me cannot use it. Cheated. Okay, Farah. Ni sistem. Tengok betul-betul. Dia temperature ni, dia satu benda. Temperature ni dia paling keliru adalah dia ada dua benda yang kamu kena tengok.
dia ada system, dia ada surrounding. Okay. Dan saya nak ingatkan yang ni adalah gangguan kan tadi kita kata. Yang ni adalah gangguan So, gangguan dia adalah my surrounding, okay, the temperature increase. Surrounding jadi panas. Okay. So, bila surrounding jadi panas, sistem akan buat something. Sistem buat apa? Sistem kata sistem kena sejukkan surrounding. Okay. Sistem nak sejukkan surrounding. Nak sejukkan orang adalah bermain dengan haba. Kalau kamu nak sejukkan benda tu, kamu akan ambil haba dia atau kamu bagi haba kat dia. Kita ambil, betul. Walaupun kamu tak buka mic, saya nampaklah mulut kamu bergerak. So, kita akan ambil haba dari siapa? Dari surrounding. Sebab surrounding tengah panas. So, saya akan ambil haba daripada surrounding. And sayang, ambil haba. Bermakna haba masuk pada sistem. Haba masuk pada sistem. So, this masuk tu is a process of absorb heat. Your system is absorbing the heat. Agree? So when your system absorb heat from the surrounding. Endo atau exo. Kalau absorb dia jadi panas kan Miss? Kalau absorb sistem, okay, sekarang kamu kena tahu gangguan tu berlaku pada surrounding. Farah, tengok dua benda. Okay, sistem tu jadi panas tak apa. Yang penting surrounding tu jadi sejuk. Gangguan tu berlaku pada surrounding. Tengok ni. Gangguan tu berlaku pada surrounding. Dan sistem tu nak tolong surrounding. Surrounding saya jadi panas gila tahap gaban. So kenapa surrounding jadi panas gila tahap gaban? Sebab saya bagi haba, saya bagi temperature tinggi. So sistem tu nak buat apa? Sistem tu nak sejukkan balik surrounding saya. So saya ambil lah haba tu. Have you ever played ice? Pernah tak main ice letak atas tangan? Do you know what is ice? Jahat gila. We talk a bit about ice, alright? Have you ever realized that this is my hand? Alright? My hand. Definitely this bad. So this is my hand. Tangan kita dikategoriskan sebagai surrounding. Saya letak satu ketul ais. This is my ice. Okay. So my ice is my system. Okay. Letak ais atas tangan. Apa yang ais kamu rasa? Apa ais kamu rasa? Mana hang tahu ais tu rasa apa? Tangan kamu akan rasa apa? Tangan kamu rasa sejuk. Betul? Your hand over here, surrounding ni, you feel sejuk. Betul tak? Sebab apa kamu rasa sejuk? Kamu rasa sejuk because the system, your eyes, is absorb heat from your hand. The system is absorbing the heat from your hand. Kenapa sistem nak absorb heat from your hand? Tangan kamu dengan ais tu. Do you know that your hand is much warmer? Tangan kamu, surrounding, ni semua cerita pasal surrounding. Tangan kamu warmer. Suhu tinggi, panas. Betul? So kamu ambil ais letak atas tangan. Kenapa tangan kamu tiba-tiba rasa sejuk? Sebab sistem ais tu akan absorb heat daripada tangan. Kenapa dia absorb heat daripada tangan? Sebab dia rasa surrounding saya tengah panas. Ais, keliling ais tu sekarang, ais tu tahu keliling dia panas. So bila dia tahu keliling dia panas, apa yang ais tu akan buat? As a system, ais tu akan absorb heat. Sebab dia nak sejukkan tangan kamu. Nampak? Okay. So the melting of your ice is actually an endothermic. Ais itu akan cair sebab dia serap haba.
daripada tangan kamu. Dan bila haba dalam tangan kamu dah bergerak masuk ke dalam ais, bermakna haba dalam tangan kamu dah berkurang. Betul? Sebab siapa dah ambil? Ais dah ambil. Kan? Bila haba dalam tangan kamu dah berkurang, sebab tu tangan kamu rasa sejuk. Okay? Kenapa tangan kamu yang ada ais tu rasa sejuk? Sebab haba kat area tu, ais dah ambil. Ais dah absorb. Okay? Are you okay? Bolehkah? Like I said, first and very foremost adalah kita ada dua benda. Kita ada system, kita ada surrounding. Dan gangguan, this disturbance adalah sentiasa berlaku pada surrounding. Dan sistem akan membantu surrounding untuk turunkan haba atau naikkan haba surrounding. Bukan sistem. Okay? So sistem serat haba, saya tahu apa yang Farah rasa pening. Kenapa dia nak serat haba? Kata dia dah panas. Dia tak panas weh. Surrounding dia panas. Dia tu sejuk je. Okay? Tapi dia nak cuba untuk sejukkan balik surrounding dia. So macam mana nak sejukkan surrounding dia? Dia ambil haba surrounding pergi kat dia. Supaya surrounding dia jadi sejuk balik. Okay? So effect of temperature ni dia jadi isu sentiasa adalah sebab gangguan atau perubahan berlaku pada surrounding. System is trying to help the surrounding. Is that better? Sebab tu dalam temperature tadi, the very first slide if you remember, we talk about system and surrounding. Okay. Question? Miss, Yes. kiranya kan untuk kelas tak? temperature, tak ada. Okay, tanya. Kiranya untuk temperature, arah arrow tu sentiasa left to right lah. Yang tukar cuma shift to exo or shift to endo kan? Tak? Dia sentiasa shift to exo atau rando. Dia tak semesti left or right. Kenapa soalan saya semua left or right, left to right kah? So kalau untuk temperature just tulis shift to exo or endo lah, left to right tak payah? Kena ada. Lepas kamu dah tentukan dia exo, lepas kamu dah tentukan dia endo atau exo, dan kamu tengoklah endo dengan exo kamu bergerak ke mana. Okay? Tapi dalam suhu, bila saya jawab soalan suhu, the first thing saya akan buat, saya tak akan tengok dia bergerak ke kiri atau kanan dulu. Saya tengok dia bergerak ke exo atau endo dulu. Okay? Boleh? Thank you, Miss. Kena ada left or right? Yes. Kan surrounding dia akan jadi sejuk kan? So maknanya dia shift tu exo lah. Dia shift, kalau surrounding dia jadi sejuk, so dia shift tu Surrounding dia sejuk maksud Farah adalah sebagai disturbance. tak, disturbance dia kan temperature increase kan? Okay. Lepas tu kan sistem nak sejukkan surrounding. Yeah. So jadi surrounding jadi sejuk. So maknanya dia jadi shift to exo lah kan? Kenapa dia nak shift to exo? Saya nak shift to endo lah. Shift to endo. Sebab apa shift to endo? Okay, sekali lagi Gaya. Sayang, sekali lagi. Temperature increase, kalau siapa yang dah rasa sangat-sangat okey tak nak dengar boleh left dulu, ataupun Nurin dah tengah makan Maggi, sila makan, sila minum air, sila buat. Makan saya makan. It's okay. Makanlah. It's okay. Alright. Satu, perubahan berlaku pada surrounding. Okay. Stop me whenever you don't get it. Please. Okay. I have a system. I have this surrounding. Okay. Yang lain pun boleh dengar kot. Mungkin pun tak berapa nak nampak. Okay, tak apa. Kita tengok satu-satu. So that is my surrounding. Yeah. So, changes happen is surrounding tiba-tiba jadi panas. Sebab suhu increase, temperature increase. Dia jadi panas, temperature increase sebab dia banyak haba. Haba adalah orang yang bagi benda tu panas. Betul? So sistem yang duduk kat dalam, orang ni pula jadi tak selesa.
Alright, dia jadi tak selesa sebab apa? Tadi semua orang dah equilibrium dah. Saya dengan surrounding tu dah equilibrium dah. Okay, banyak mana haba saya bagi kat kamu, banyak haba mana kamu masuk kat saya. Saya dah tenteram duduk kat tempat yang elok, tak sejuk sangat, tak panas sangat. Tiba-tiba hang bawa aku duduk atas api. Okay, so tiba-tiba surrounding saya jadi panas. So sistem saya jadi tak selesa. So sistem kata apa? Sistem will decrease the temperature of the surrounding. Okay? Dia bukan nak turunkan suhu dia tau, Farah. Dia nak turunkan suhu orang tepi dia. Okay? So, kita tahu orang yang akan menyebabkan benda tu jadi panas sebab kehadiran haba. You have a lot of your heat, you have a lot of your haba. So, orang-orang ni yang akan menyebabkan benda tu jadi panas. So, apa yang sistem kamu buat? Sebab sistem kamu kata, okay, saya nak decrease the temperature of the surrounding. Macam mana nak sejukkan balik kawan dia yang kat luar? Kita akan ambil haba dia. Ambil haba dari mana? Ambil haba dari surrounding. Setakat ni, setuju? Okay. So, proses ambil haba, Farah. We are taking the heat, means the heat from the outside going into the system. Sekarang ni, Farah kena fikir satu je. Orang lain pun sama. Jangan fikir sistem tu jadi apa. Fikir sekeliling tu sekarang, fikir surrounding tu suhu dia naik ke turun. So sekarang, haba semua masuk kat sistem. So, proses sistem mengambil haba, this process, endo atau absorb. Kita ambil, kita absorb the heat sayang. Endo. Endo, kita absorb the heat. Nampak? Better? So when the system yang duduk kat tengah absorb the heat from the surrounding, alright? Sistem yang duduk kat tengah, dia ambil haba semua masuk kat dia. So orang kat tepi ni akan rasa sejuk lah. Daripada panas tadi. Betul? Okay. Better? That's why when the disturbance that you need to know, always remember the disturbance changes in temperature is towards the surrounding. And when we say the system, okay, that Ms. Wong insist tadi, system kalau temperature increase, dia mesti akan shift to endo. Alright, and we know that the word endo itself adalah absorb heat. And I think the very first slide saya ajar, absorb heat apa? Siapa absorb dari siapa? System absorb from surrounding. Betul? Ingat ayat ni? So sekarang surrounding saya panas. Surrounding saya panas bermakna banyak haba. So sistem saya buat apa? Sistem saya absorb haba dari surrounding. Benda ni senang. Cuma masa SPM, kamu belajar dua perkataan je. Kamu tak belajar perkataan depan dengan belakang. Kamu belajar absorb heat, release heat. Tu je hang ingat. Tapi hang tak tahu dia absorb dari mana ke mana. Dia release dari mana ke mana. Hang nak buang sampah, hang kena ada sampah dari tangan kamu masuk tong sampah. Betul? It's a process. You release, kamu bagi kat siapa? Daripada siapa? Yang tu kamu kena fikir. Alright? Is it better? Question guys? Okay ke? Boleh? Alright, kalau boleh. Betul. Sorry, question? Tak ada. Tak ada. Saya okay je, tanyalah.